laporan barometer rasuah global Asia 2020. Desi akan panggil Transparency International dan Ketua Pesuruh Jaya SPRN. Salam sejahtera bersama saya Mohan Chinasamy, Berita Parlimen 14. Tiga syurga Jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC akan memanggil Transparency International TI dan Ketua Pesuruh Jaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM, Datuk Seri Azam Baki, susulan laporan terbaru mengenai rasuah negara. Pengurusi PAC Wong Kah Wong berkata, TI yang menerbitkan laporan barometer rasuah global Asia 2020 perlu memberikan taklimat kepada PAC berhubung perkara itu. terbitan itu juga perlu diulas terbitan. oleh Datuk Seri Azam seterusnya menyatakan hala tuju SPRM dalam memerangi rasuah dan meningkatkan integriti pentadbiran awam negara tegasnya PSC memandang serius laporan yang diterbitkan TI yang mendapati 71% rakyat Malaysia merasakan rasuah dalam kerajaan satu masalah besar 39% rakyat juga merasakan aktiviti itu meningkat dalam tempoh 12 bulan yang lalu keberkesanan pelan antirasuah nasional NACP juga perlu dikaji memandangkan soal seridik laporan itu adalah dalam tempoh pelaksanaan NACP. Tiga syur Kementerian Kesihatan diambil kira dalam pindaan dan penambahbaikan garis panduan pencegahan COVID-19 bagi pelaksanaan pilihan raya. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Syahbudin Yaya pada sesi kamar khas di Dewan Rakyat hari ini. Datuk Syahbudin berkata tiga syur itu merangkumi larangan rentas negeri, tidak boleh berkempen rumah ke rumah serta tidak boleh mengadakan perimpunan melibatkan kehadiran orang yang ramai. Beliau berkata Suruhanjaya Pilihan Raya akan merangka garis panduan lebih ketat dan menyeluruh sebagai langkah meminimumkan risiko dan jangkitan COVID-19 sepanjang proses pilihan raya termasuk pindaan garis panduan yang diguna masa pilihan raya negeri Sabah. Beliau berkata demikian menjawab soalan ahli parlimen Sandakan Vivian Wong Shi Yi mengenai proses pilihan raya yang selamat untuk semua dalam waktu wabak COVID-19. Rakaman kamera litar tertutup tutup CCTV, perlakuan timbalan Menteri Perusahaan Perladangan Komoditi Willy Mogin menunjukkan jari tengah seperti didakwa pembangkang tidak jelas. Yang dipertua Dewan Maraya, Datuk Hazahar Azizan Harun memutuskan sedemikian ketika menjawab pertanyaan ahli Parlimen Kota Melaka Ho Poiting berhubung insiden tersebut. Datuk Azhar Azizan berkata, beliau tidak dapat memastikan perlakuan melibatkan ahli Parlimen Puncak Borneo itu benar-benar berlaku. Setelah mendengar penjelasan beliau itu, malam tadi saya berbincang, saya minta penjelasan yang selanjutnya daripada Yang Berhormat Menteri, Ahli Malam Menteri, beliau menafikan sekeras-kerasnya membuat, membuat perkara begitu. Kemudian saya telah melihat video yang tertular tu banyak kali malah secara slow motion pun saya tengok saya tak tak dapat pastikan sama ada ia ianya benar-benar berlaku atau tidak um, keputusan saya ialah saya um, tidak dapat tak, pastikan tak sekejap saya tidak dapat pastikan sama ada perkara tersebut berlaku jadi saya memohon sesiapa yang uh, tidak apa tu am um, tidak gembiralah dengan perbuatan uh, yang dituduh dilakukan itu untuk memfakkan satu usul dan saya rasa biarlah uh, yang berhormat timbalan menteri uh, apa tu me, me, defend lah apa tu membela dirinya di hadapan Jawatan Kuasa. So... Susulan itu, Ko pointing kemudiannya bangun mencelah mahu mengumumkakan video yang jelas mengenai perlakuan menunjukkan jari tengah kepada Speaker Dewan Rakyat. Datuk Azhar Azizan berkata beliau bersedia dan mahu Ho mengukakan video itu kepada beliau selepas persidangan Dewan Rakyat. Semalam, sidang Dewan Rakyat kecoh apabila wakil rakyat pembangkang mendakwa Willy menunjukkan isyarat jari tengah kepada mereka. Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya menuntut Datuk Azhar Azizan tidak menganggap itu sebagai jenaka sebaliknya meminta Willy memohon maaf kerana menghina. Tiga lagi rang undang-undang pembekalan 2021 diluluskan di peringkat jawatan kuasa hari ini. Kelulusan pertama melibatkan Kementerian Pembangunan Luar Bandar melalui undian suara terbanyak selepas dibahas lapan ahli parlimen iaitu empat daripada blok penyokong kerajaan, tiga pembangkang dan satu bebas. Juga melalui undian suara rang undang-undang pembekalan 2021, peringkat jawatan kuasa bagi Kementerian Pertanian dan Industri Makanan diluluskan selepas dibahas lapan ahli parlimen. Sementara itu, bagi Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, kelulusan tanpa undi berbahagi selepas dibahas 8 ahli parlimen masing-masing, 4 daripada blok penyokong kerajaan dan 4 pembangkang. Persidangan Dewan bersambung esok. Rancangan projek pembangunan projek bangunan korporat baharu Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama telah bermula sejak 2011 kata Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Dr. Dr. Ronald Kendi. Beliau berkata kaedah pertukaran tanah bagi projek itu dilaksanakan mengikut tata cara perolehan yang berkuat kuasa dan mendapat kelulusan di peringkat kabinet. Uh, untuk makluman uh, proses ini melalui tiga orang Perdana Menteri sejak tahun 2011 dan hanya uh, lulus dan dimeterai uh, selepas uh, pembentukan Kerajaan Perikatan uh, Nasional ini. Perkara itu dibangkitkan ahli Parlimen Podekson, Datuk Sri Anwar Ibrahim yang mempersoalkan keutamaan kerajaan membina bangunan baru bernilai 220 juta ringgit itu. Mulas lanjut Datuk Sri Dr Ronald Kennedy berkata, bangunan itu kelak akan menjadikan pusat jualan agro bazar bagi memasarkan produk pertanian dan agro makanan. Fungsi dan peranan FAMA telah diperkemaskan dengan melaksanakan pemasaran baru seperti pendigital, pendigitalan dan juga e-commerce. Petani-petani kecil dibimbing bagi menyediakan produk-produk mengikut Perluan pasaran dan kaedah pemasaran moden agar terus relevan dengan keperluan industri untuk melompat alam format, FAMA akan terus memainkan peranan penting dalam membantu pemasaran produk agro makanan. Beliau berkata demikian ketika sesi penggulungan perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 peringkat jawatan kuasa bagi Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI. Sementara itu, menjawab persoalan dibangkitkan Ahli Parlimen Pokok Sena, Datuk Mahfuz Omar dan Ahli Parlimen Tanjung Karang, Tan Sri Noor Omar, berhubung pemotongan peruntukan skim subsidi harga padi SSPH dalam belanjawan 2021, Datuk Sri Dr. Ronald Kendi berkata... Tetapi di Kementerian kita juga melihat itu sebagai satu kerisauan kerana kita diunjurkan untuk mensasar mengeluarkan satu 1.9 juta metrik tan. Sebab itu saya katakan assurance daripada Kementerian Kewangan itu uh, meyakinkan kita bahawa uh, Kementerian Kewangan akan mendengar susulan uh, tambahan peruntukan untuk butiran subsidi ini jika ianya perlu. Isu SSHP itu dibangkitkan wakil kerajaan dan pembangkang terbabit yang ingin tahu sama ada kerajaan tidak yakin dengan penambahan hasil padi pada tahun hadapan berikutan jumlah peruntukan itu untuk skim itu yang dikurangkan sebanyak RM50 juta. Ringgit. Isu hak milik tanah menjadi kekangan Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB untuk membina atau membaik pulih bangunan Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika, Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas. Menterinya, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, berikutan kelulusan peruntukan kerajaan terbatas, Kementerian akan memikirkan cara untuk menambah dana bagi membiayai bangunan-bangunan usang di bawah KPLB. Dato' Dr. Abdul Latif berkata, isu masalah tanah menjadi permasalahan besar kerana tidak semua bangunan tembika kemas ini kepunyaan kemas sebaliknya dipunyai oleh individu atau yang diwakafkan. Walau bagaimanapun, kerajaan-kerajaan negeri terutama di Sabah dan Sarawak memberi kerjasama yang amat baik untuk kita mendapatkan uh, title tanah baru boleh kita bina. Sama juga bila nak repair tu, ada uh, kedudukan tanah yang jelas baru boleh gunakan peruntukan itu. Datuk Dr. Abdul Latif berkata demikian ketika sesi penggulungan perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 peringkat jawatan kuasa bagi KPLB. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Dr. Samsul Anwar Nasrah berkata, satu pengumuman rasmi berkenaan skim pemikiran tenaga bersih NEM akan diumumkan dalam masa terdekat. Beliau berkata demikian secara ringkas ketika menggulung rang undang-undang pembekalan 2021 peringkat jawatan kuasa bagi Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Dalam perbahasan rang undang-undang itu, beberapa ahli parlimen membangkitkan isu NEM 3.0 antaranya Pak Ahli Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni, Ahli Parlimen Jerantut, Datuk Ahmad Najlan Idris dan Ahli Parlimen Bakri Yobihin. Uh, yang berhormat uh, Jerantut, Sibuti dan juga saya uh, membangkitkan isu NEM. Harap ada berita baik daripada uh, Menteri. Uh, singkat saja dan lain-lain boleh uh, upload ke website. Ya, Menteri sekarang tutup sini bolehlah. Mereka meminta kerajaan menyatakan langkah-langkah bagi menyediakan program baru bagi NEM 3.0 serta sama ada kerajaan mempertimbangkan untuk memberi kota khusus NEM bagi setiap negeri. Ingin maklumkan berkaitan dengan NEM ini saya akan buat pengumuman rasmi dalam tempoh yang sikat. InsyaAllah. banyak terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Skim NEM ialah inisiatif solar photovoltaik PV oleh Kementerian untuk menggalakkan penggunaan tenaga boleh diperbaharui di Malaysia. Program rekabigrasi pendatang asing tanpa izin yang bermula 16 November 2020 sehingga Jun tahun depan dilancarkan sebagai langkah penyelesaian bagi menangani impak besar akibat pengurangan pekerja asing dalam sektor perladangan. Timbalan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng berkata program khas itu merangkumi program rekabigrasi pulang dan program rekalibrasi tenaga kerja. Program dikalibrasi pula merupakan program yang memenangkan parti untuk pulang ke negara asas secara sukarela tertaluk kepada syarat-syarat tertentu yang ditetapkan. Manakala program dikalibrasi tenaga kerja pula merupakan suatu program khas untuk meregulasikan parti di negara ini sebagai pekerja asing yang sah dikajikan oleh majikan yang layak tertaluk kepada syarat-syarat ketat yang diputuskan oleh kerajaan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan ahli Parlimen Setiu, Syahari Zukirnain, Abdul Kadir yang ingin tahu mekanisme perancangan menangani impak besar pengurangan pekerja asing dalam sektor perladangan. Selain itu, kerajaan juga memberi kelonggaran kepada majikan untuk memindah atau menukarkan keseluruhan atau sebahagian pekerja asing mereka kepada syarikat lain yang mempunyai keperluan tenaga kerja melalui permohonan pertukaran majikan. Sekatan kemasukan warga asing ke Malaysia dibuat berdasarkan jadual pemarkahan matriks risiko. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Seri Muhammad Rizuan Mak Yusof berkata, jadual tersebut mampu memberi gambaran jelas mengenai risiko mengimport kes COVID-19 dari luar negara. Lima kriteria diambil kira dalam pengiraan jadual pemarkahan matriks risiko. Ini termasuk bilangan kes COVID-19 dalam tempoh 14 hari yang lepas, selain kadar insiden dan kadar kematian per 1 juta penduduk dalam tempoh 14 hari lepas. Keputusan kerajaan mengenakan sekatan menyeluruh atau disebut oleh Yang Berhormat sebagai blanket ban hanya diambil sebagai langkah segera pada awal September 2020. Ketika itu kerajaan tidak mempunyai data yang mencukupi mengenai situasi penularan dan keedah pengakuan wabak COVID-19 di negara-negara lain. Justru kerajaan mengambil langkah sekatan ini dan segera berjaga-jaga untuk melindungi rakyat Malaysia kerana kebimbangan berlakunya peningkatan kes di negara luar dan risiko jangkitan ke dalam negara kita. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan ahli Parlimen Bangi, Dr. Ong Kiang Ming. Pada 7 September lalu, Malaysia mula menyekat kemasukan rakyat dari 23 negara yang mencatat kes positif COVID-19 melebihi 150,000. Setakat ini, sekatan kemasukan ke Malaysia telah ditarik balik kepada pemegang pas ekspatriat kategori EP1, pakar teknikal atau pekerja mahir asing, pelajar dan warga asing yang berkahwin dengan rakyat Malaysia serta anak-anak mereka. Saringan COVID-19 adalah antara jenis pelindungan dan bantuan diberikan kepada warga emas yang muncul sebagai golongan berisiko tinggi penularan wabak itu. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Siti Zailah Mohd Yusof berkata, garis panduan pencegahan dan kawalan penyakit COVID-19 turut diwujudkan bagi tujuan sama. kita menyediakan bantuan orang tua ya bantuan langsung untuk orang tua untuk mereka yang memerlukan dan uh, kita juga menyediakan beberapa institusi untuk membantu mereka yang memerlukan di antara institusi yang kita ya, ya itu kita ada rumah Sri Kenangan ini adalah bagi mereka yang terkesan terutama bagi mereka yang memerlukan warga emas yang daif yang memerlukan pelindungan. kita ada juga uh, rumah uh, rumah ihsan uh, yang ini adalah bagi golongan warga emas yang mungkin mereka ini tidak tidak berwaris ataupun sebatang kara. Dan kita ada juga program desa bina diri ini bagi mereka yang boleh lagi aktif dan memerlukan latihan skill untuk kita memberi ruang kepada mereka untuk mendapat apa-apa jua yang yang boleh dimanfaatkan daripada ruang yang ada. Kementerian turut menganjurkan program hikmat bantu di rumah bercorak reaching out kepada warga emas sepanjang tempoh PKP bersyarat PKPB sehingga Oktober lalu hampir 2,000 sukarelawan memberi hikmat bantu di rumah kepada lebih 5,000 warga emas di seluruh negara. Datuk Siti Zailah menjawab persoalan Wakil Hulu Selangor, Jun Liu Sehat Hui. Buat masa ini, tiada perancangan untuk menaik taraf laluan Pasir Pekan dan Pasir Mas Kelantan. Jelas timbalan Menteri Kerja Raya, Dato' Edin Syarjisid, cadangan naik taraf laluan ini tiada dalam senarai keutamaan yang dihantar oleh negeri itu selain isi padu trafik yang masih stabil dan lancar pada tahap perkhidmatan atau level of service B. Namun, tambah beliau Kementerian Kerja Raya melalui Jabatan Kerja Raya Sentiasa komited dalam memastikan tahap keadaan jalan sentiasa selamat dan selesa. Kementerian ini telah memperuntukkan sebanyak 2.6 juta setahun untuk tujuan penyelenggaraan rutin di jalan persekutuan di kawasan Parlimen Pasir Mas. Kementerian ini juga telah memperuntukkan sejumlah 13.8 juta bagi tahun 2018 sehingga 2020 bagi kerja-kerja penyenggaraan berkala manakala peruntukan bagi laluan FT003 yang turut melibatkan laluan Pasir Pekan Pasir Mas Kementerian ini telah memperuntukkan sejumlah ringgit Malaysia 683000 setahun bagi penyenggaraan rutin dan sebanyak 8.5 juta uh, uh, tahun 2018 hingga tahun 2020 bagi kerja-kerja penyelenggaraan berkala Berdasarkan laporan polis diraja Malaysia, 634 kemalangan direkodkan di Pasir Mas dari 2017 hingga 2019. Semua itu 1.4 juta ringgit diperuntuk menerusi program menaik taraf keselamatan lokasi kerap berlaku kemalangan melibatkan enam lokasi bagi meningkatkan tahap keselamatan laluan berkenaan. Datuk Edin menjawab pertanyaan ahli Parlimen Pasir Mas Ahmad Fali Syari. Pembinaan premis penginapan baru di Bukit Fraser boleh menampung jumlah pelancong yang semakin bertambah ke pusat peranginan tersebut. Bagaimanapun, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Shukri menegaskan sebarang pembangunan perlu mengekalkan dan memelihara tema atau konsep kawasan itu mengikut kesesuaian alam sekitar dan sejarah setempat. Untuk makluman juga pada masa ini hanya terdapat 3 buah hotel dengan jumlah bilik sebanyak 370 buah sahaja di Bukit Fraser. Jumlah ini tidak mencukupi bagi menampung permintaan terutamanya pada hujung minggu dan musim cuti umum. Selain itu hotel-hotel sedia ada juga adalah bangunan lama. Premis penginapan baru boleh menarik minat pelancong atau pihak korporat untuk berkunjung dan mengadakan program di Bukit Fraser. Majlis soalan ahli Parlimen Raub Tengku Zulfuri Raja Puji tentang tindakan Kementerian Berhubung Bantahan Orang Ramai terhadap pembinaan sebuah hotel baru setinggi 15 tingkat di Bukit Fraser, Datuk Seri Nancy berkata projek pembinaan hotel baru tersebut adalah di bawah bidang kuasa Kerajaan Negeri Pahang dan Majlis Daerah Raub. Sumbangan sektor koperasi keluaran dalam negara kasar KDNK negara pada masa ini hanya antara 3% hingga 4% sahaja. Walaupun sumbangan tersebut kelihatan masih rendah berbanding sumbangan sektor berkenaan di Thailand sebanyak 19% dan 26% di Vietnam, namun sektor koperasi masih memiliki ruang yang signifikan untuk berkembang dan meningkat dari segi nilai. Dari segi pencapaian, gerakan koperasi menjana pendapatan 45.7 bilion ringgit sehingga 31 Disember 2019, manakala purata pertumbuhan pendapatan sektor koperasi setiap tahun meningkat 3.97% dari 2014 hingga 2019. Penularan pandemik COVID-19 banyak memberi kesan kepada aktiviti koperasi. Kajian kesan wabak koperasi ke, uh, COVID ke atas perniagaan koperasi oleh SKM di Kaji Selidik Usahawan Pas Pasca COVID Midak mendapati prestasi koperasi perniagaan koperasi telah mengalami kemerosotan sebanyak 32% yang menyumbang kepada penurunan pendapat koperasi hingga 33.9%. Kesan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan turut menunjukkan hanya 39% masih koperasi uh, bau, bau operasi manakala sebanyak 17% perniagaan telah berhenti dan lebih 42% Kooperasi mengalami masalah kecairan tunai sebabkan kekurangan modal pusingan terutamanya kooperasi yang terlibat dalam sektor pelancongan dan penjagaan kesihatan. Tambah beliau pihak kementerian telah mengambil inisiatif menerusi pelan pemulihan usahawan dan koperasi bagi memastikan momentum perniagaan koperasi kembali stabil dalam masa setahun selain membantu sektor tersebut kekal menjana pendapatan. Ini termasuk memudahkan permohonan pembiayaan tanpa cagaran menerusi tabung modal pusingan Suruhanjaya Koperasi Malaysia TMP SKM. Sehingga 16 November lalu, TMP SKM membiayai sebanyak 5.11 juta ringgit bagi 104 buah koperasi. Bantuan ini secara tidak langsung dapat membantu negara memulihkan ekonomi pasca COVID-19. Datuk Seri Dr Wan Junaidi menjawab pertanyaan ahli Parlimen Rompin, Datuk Seri Hasan Harifin. Prestasi ekonomi negara semakin baik meski berdepan cabaran penurunan COVID-19. Kenyataan dibuat Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Arthur Joseph Kurup mengambil kira perkembangan positif dalam sektor pembuatan dan pertanian. Jelasnya, indeks pengeluaran sektor pembuatan meningkat 2.1% pada September lalu berbanding pengucupan 2.1% pada Ogos. Nilai jualan sektor tersebut juga meningkat 3.7% kepada 121.2 bilion ringgit pada September. Harga minyak sawit mentah telah kembali mencacah paras melebihi ringgit Malaysia 3000 petan pada bulan November 2020 iaitu kini berharga ringgit Malaysia 3422 ringgit petan berbanding paras yang terendah iaitu RM2,074 petan pada bulan Mei tahun ini. Dan harga getah SMR20 telah meningkat ke paras yang tertinggi kepada ringgit Malaysia 6.33 sen sekilogram pada bulan November 2020 berbanding ringgit Malaysia 4.73 sen sekilogram iaitu paras harga yang terendah pada bulan April tahun 2020. Melihat pe kepada perkembangan ini, ini bererti bahawa sektor pembuatan dan sektor pertanian merupakan antara penyumbang yang utama dalam membantu pertumbuhan ekonomi negara semasa COVID-19. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan ahli Parlimen Kota Samarhan, Rubiah Wang. Sementara itu, pelbagai inisiatif dilaksana untuk meningkatkan taraf ekonomi Bumi Putera, khususnya dalam bidang pendidikan dan modal insan, keusahawanan dan perniagaan, pemilikan kekayaan serta pemilikan ekuiti korporat. Dana terbesar diperuntukkan kepada Majlis Amanah Rakyat Mara, Ekuiti Nasional Berhad Ikunas, Unit Peneraju Agenda Bumi Putera Teraju dan Pelaburan Hartanah Berhad PHB melalui dana Jelas Ata Mara diperuntukkan 20 bilion ringgit dalam bentuk perbelanjaan pembangunan. Sehingga kini 1.15 juta bumi putra telah menerima manfaat daripada pelbagai inisiatif Mara dalam bidang keusahawanan, perniagaan dan pelaburan. Manakala 1.02 juta bumi putra menerima manfaat dalam bidang penyelidikan dan pembangunan modal insan. Melalui Equinas, Kerajaan telah menyediakan peruntukan pembangunan sebanyak 4 bilion ringgit menerusi dana ekuiti nasional. Daripada peruntukan tersebut, sehingga kini Equinas telah menghasilkan pulangan pelaburan sebanyak ringgit Malaysia 3.2 bilion daripada 41 syarikat. Equinas juga telah berjaya meningkatkan bilangan tenaga kerja bumiputra dalam syarikat yang dilabur dalangan mencatatkan penyertaan 23.5% Bumi Putra di peringkat pengurusan tinggi dan 14.1% di lain-lain peringkat. Teraju pula dengan kerjasama unit kerjasama awam swasta UKAS telah meluluskan peruntukan 781.1 juta ringgit kepada syarikat Bumi Putra. Dana tersebut memanfaatkan 252 syarikat untuk melaksanakan 276 projek yang menjana pelaburan bernilai 6.4 bilion ringgit dan mewujudkan lebih 15,000 pekerjaan baru. Menerusi dana pelaburan hartanah di bawah PHB, peruntukan pembangunan 1.145 bilion ringgit diluluskan bagi pembelian dan pembangunan hartanah komersial. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Pontian, Datuk Sri Ahmad Maslan. Baik, berita Parlimen 2 Disember 2020 berakhir di sini. Ingat elak keluar jika tiada keperluan penting dan amalkan mengimbas kod QR MySejahtera di lokasi atau premis yang ditujui. Saya Mohan Cina Sami, salam sejahtera dan selamat malam.